Selamat tengah hari bos. Renault Fluence 2.0 Auto tahun 2014. Kereta masih cantik. Condition pun okey lagi. Cat cantik lagi. Kereta ni boleh loan atau guna cash. Kalau berminat boleh datang ke kedai, tengok-tengok kereta, boleh test drive. Harga boleh bincang lagi. Dalam masih cantik. Leather seat. Kereta ni guna push start button.